Hi guys, welcome back to Bulu Gadget. Ini adalah Realme 9 Pro Plus. Tiba-tiba je ada plus kan dekat smartphone Realme. Dan tak sangka Realme dah sejauh ni, dah sampai nombor 9. Kalau nak ingatkan balik, awal-awal aku buat video review dekat channel Bulu Gadget ni, ianya bermula daripada smartphone Realme, which is Realme 3 Pro. Sekarang dah sampai 9 Pro, siap ada plus lagi tu. Dan apa yang aku suka dekat smartphone Realme ni, kalau diorang keluarkan smartphone yang baru, mesti dia akan buat something yang agak beza berbanding dengan smartphone dia yang sebelum ni. Salah satunya adalah dia punya kemampuan kamera ni. Dan Realme berani-berani claim yang mana dia kata dia punya kamera ni setanding dengan smartphone flagship. Dia berani claim macam tu. Realme claim macam tu disebabkan sensor kamera yang digunakan dekat phone ni ialah Sony IMX766, which is ini adalah sensor kamera yang selalu digunakan oleh smartphone flagship. Baiklah, kalau nak tahu sejauh mana kemampuan kamera Realme 9 Pro Plus ni, sebelum tu kita tengok dulu dia punya spesifikasi kamera dia. Jadi kamera phone ni dia ada 3 kamera belakang dan 1 kamera selfie. 50 megapiksel untuk kamera utama, ada teknologi OIS, itu nice. Lepas tu 8 megapiksel untuk kamera ultra wide dan 2 megapiksel untuk kamera makro. Kamera selfie dia 16 megapiksel. Jadi setelah 3 minggu menggunakan Realme 9 Pro Plus ni, apa yang aku boleh bagi tahu, dia punya kamera ni memang terbaik untuk penawaran smartphone mid-range. Apa yang Realme claim tu, yang dia kata setanding dengan flagship, itu aku setuju. Sebab kebanyakannya smartphone mid-range, diorang lemah dekat bahagian low light, bahagian kurang cahaya. Dan selalunya yang hebat dekat bahagian low light ni adalah smartphone flagship. Tapi si Realme 9 Pro Plus ni memang power gila lah dekat bahagian low light. So aku dah cuba ambil gambar dekat beberapa tempat yang kurang cahaya. Dia punya hasil memang tak mengecewakan, memang puas hati. Dan kalau korang ambil gambar dekat situasi yang low light, situasi yang kurang cahaya, jangan lupa gunakan fungsi night mode ni. Sebab fungsi night mode ni dia akan enhancekan lagi lah gambar tu nampak lebih terang, lebih cantik, lebih nice . Aku faham kalau korang ni seorang pengguna smartphone mid-range, bila situasi yang kurang cahaya je, mesti korang macam tak ada mood kan ambil gambar. Sebab korang akan tahulah dia punya output macam mana. Tapi jangan salah sangka dengan mid-range Realme ni, sebab dia punya low light memang best of the best untuk smartphone mid-range. Dan untuk gambar dalam keadaan yang biasa, yang cukup cahaya, dia punya gambar tu akan lebih cantik lah. Kalau dalam keadaan low light pun dia boleh handle, apatah lagi dalam keadaan yang cukup cahaya. So untuk kamera utama dia ni memang powerful lah untuk smartphone mid-range. Dan thanks to OIS, Optical Image Stabilization, sebab adanya OIS ni, gambar yang kita ambil ni akan jadi lebih sharp, lebih tajam. Untuk kamera ultra wide pula, dia so-so je, memang typical smartphone mid-range. Tapi okey lah sebab distortion pun tak over sangat dan detail masih dalam keadaan yang baik. Yang terakhir ialah kamera makro. Untuk kamera makro ni, bagi aku dia tak penting sangat. Memang aku jarang guna. Tapi ada setengah orang dia suka gunakan kamera makro ni. Dan untuk dia punya hasil masih okey, masih dapat hasilkan detail yang baik. Dia juga ada features yang baru yang dinamakan Straight Mode. Bagi aku, Straight Mode ni sangat berguna bagi orang yang tak tahu tentang kamera, tentang ISO, white balance dan sebagainya. Sebab kita boleh dapatkan feature Straight Mode ni melalui Pro Mode, which is kita kena setting dia secara manual. Jadi, dengan adanya features Straight Mode ni, bolehlah kita ambil gambar macam professional. So, dia ada 4 tetapan: Neon Trail, Light Trail Portrait, Rush Hour dan Light Painting. Okey, ini adalah cara rakaman kamera belakang Realme 9 Pro Plus pada resolusi 1080p 60fps. Alright. Kalau tengok dekat preview screen ni, memang stable gila.
Dan aku rakam phone ni guna sebelah tangan je. Memang nice gila. Memang OIS bekerja dengan baik lah dekat phone ni. Dia punya apa? Dia punya getaran tu memang kurang lah. Shaking tu memang kurang gila kat phone. Yup. Dia boleh sampai 4K. Nanti kita cuba 4K macam mana. Okay. So untuk 1080p 60fps ni memang padu gila, nice gila. Dan ini pula hasil rakaman kamera 4K. Alright. Tapi dekat kamera 4K ni, dia punya EIS macam tak berfungsi sangat. Dia punya electronic image tu macam kurang berfungsi. Dia tak optimize lah dekat kamera 4K ni. Alright, sebab dia ada OIS dan EIS tapi dia macam shaking. Okay. Nampak aku masih merakam lagi dengan satu tangan je. So untuk EIS ni aku harap ada software update nanti Realme buat, biar kurang shaking sangat dekat kamera 4K ni. Okay. Cuma itulah, aku jarang guna 4K. Aku selalu nak rakam pun guna 1080p je. Masih lagi padu dekat 1080p. Tapi bagi yang perlukan 4K, memang aku harap ada software update lah daripada Realme nanti. Baik, ini pula hasil rakaman kamera belakang pada waktu malam. Wah, sedap suara abang tu. So, ni untuk hasil rakaman malam lah. Okay, tengok cahaya dia nice. Dekat preview ni memang nice. Right. Okay. Mau tengok cahaya kat depan tu. Memang cantik. Untuk performance dia pula, korang tak perlu risau lagi tentang performance phone ni. Sebab apa yang korang nak buat kat phone ni, semuanya akan terasa lancar je. Dan ini pertama kali Realme menggunakan Dimensity 920 5G. So phone ni dia menyokong rangkaian 5G. Cuma dekat Malaysia ni tak meluas lagi lah untuk rangkaian 5G. Jadi dengan menggunakan Dimensity 920 5G, dipadukan pula dengan RAM sebesar 8GB yang boleh extend sehingga 5GB. So total jadi 13GB. Jadi dengan memiliki RAM yang sebesar ni plus chipset yang digunakan ni ialah Dimensity 920, macam aku cakap tadi, kita tak perlu risau lagi tentang performance phone ni. Itu sebab apa yang korang nak buat kat phone ni semuanya akan terasa lancar je. Untuk performance bermain game pula, aku ada cuba main game PUBG dan juga Genshin Impact. Untuk PUBG, kita akan dapat tetapan grafik Smooth Extreme dan juga HDR Ultra. Yang menariknya, dia punya FPS ni stabil, 58 sehingga 60 FPS. Dan dia punya suhu pun dalam keadaan yang baik. Memang susah nak panas lah dekat phone ni. Jadi untuk lejan game PUBG kat phone ni memang best lah. Sebab FPS dia selalu stabil dan suhu susah nak panas. Untuk game Genshin Impact pula, dia boleh dapat 60 FPS tapi tak stabil. Main sekejap je mesti FPS dia akan turun sehingga 30 ke 35 FPS. Dan aku sarankan korang gunakan dia punya game mode. So bila kita dah aktifkan game mode ni, barulah rasa best sikit untuk main Genshin Impact. Dan FPS pun akan stabil dekat 50 FPS. Dekat game Genshin Impact pun sama, suhu dia dalam keadaan yang baik. Itu disebabkan phone ni dia ada vapor cooling chamber. So memang best lah main game dekat phone ni sebab dia ada vapor cooling chamber ni. Dia memang susah nak panas. Jadi untuk performance phone ni memang dah cukup powerful lah. Dari day to day punya penggunaan sehinggalah bermain game, phone ni akan berikan performance yang baik. Dan aku yakin pada tahun ni akan banyak lagi smartphone mid-range high-end yang gunakan chipset Dimensity 920 5G ni. Untuk bateri dia pula, ianya ada dengan bateri sebesar 4500 mAh berserta fast charging 60W. Jadi sepanjang gunakan Realme 9 Pro Plus ni, day to day punya penggunaan memang cukuplah dia punya bateri ni. Sehari tu aku boleh dapat SOT dalam 6 sehingga 7 jam. Dan aku tak pernah risau pun kalau
Bateri phone ni tinggal 10%. Sebab nak charge phone ni memang laju gila lah. Dari 10% sehingga 100%, ambil masa dalam 40 minit je. So, korang rasa aku ada masa untuk sakit kepala ke untuk charge smartphone ni? Dah lah, charge dia laju, dapat pula dalam kotak pembelian. Itu nice. Dan part yang buatkan phone ni terasa lebih mewah adalah bahagian skrin dia. Realme 9 Pro Plus ni menggunakan panel Super AMOLED, resolusi Full HD+, dan ada 90Hz refresh rate. Fingerprint in display dia juga cukup pantas dan accurate. Even jari tengah basah pun, dia still boleh baca fingerprint kita. So, kalau korang tangan yang selalu berpeluh tanpa sebab tu, bonus lah untuk gunakan fingerprint scanner dekat phone ni. Sebab even tangan kita peluh pun, dia still boleh baca kita punya fingerprint scanner. Dia juga ada features yang menarik dekat fingerprint scanner ni, yang mana dia ada bacaan untuk heart rate. Features ni menarik, cuma aku jarang pakai lah sebab aku dah ada smartwatch. Tapi bagi korang yang belum ada smartwatch tu, bolehlah gunakan features yang berguna ni. Dan finally, Realme dengar juga rintihan hati aku ni, yang mana kali ni dia bagi stereo speaker dekat smartphone mid-range dorang. Even dekat Realme GT Master Edition tu pun masih lagi satu speaker, bukan stereo. Tapi dekat Realme 9 Pro Plus ni, dia dah gunakan stereo speaker. Dan features lain yang aku suka kat phone ni adalah haptic feedback. Realme namakan dia O-Haptic. Dia punya vibration tu memang best lah. Boleh standing dengan phone-phone flagship punya haptic feedback. So bila typing atau guna navigation, dia memang terasa premium. Dan untuk haptic feedback ni, dia boleh setting dia punya haptic intensity. Yang terakhir adalah bahagian design dia. Apa yang aku boleh katakan, ini adalah design yang paling cantik lah dekat Realme nombor series yang pernah Realme buat. Apatah lagi warna yang boleh berubah tu. Kalau nak tengok warna yang boleh berubah tu, korang boleh tengok dekat channel Izami Gadget. Dia ada yang boleh berubah warna tu. Kalau yang aku punya ni, simple je, tapi lawa lah. Yang ini warna dia Aurora Green. Untuk pengetahuan korang, ini adalah smartphone Realme yang paling nipis bagi Realme number series. Ketebalan dia cuma 7.99mm je. Kalau kita round off nombor tu, dia jadi 8mm. Tapi ini bukan matematik. Jadi justru itu dengan ketebalan 7.99mm ni, dia buatkan phone ni terasa lebih sedap lah untuk kita pegang dengan sebelah tangan je. Dia terasa compact. Untuk harga jualan dia pula, ianya bermula dengan RM1,399 bagi 8GB RAM, 128GB storage. Jadi kesimpulan dia sangat mudah. Phone ni cukup berbaloi untuk penawaran smartphone mid-range. Dengan tanda harga RM1,399, korang akan dapat kemampuan kamera yang standing dengan flagship. Lepas tu skrin yang mewah menggunakan skrin Super AMOLED. Lepas tu ada 90Hz refresh rate. Bateri dia pun boleh tahan untuk sehari dan ada fast charging 60W. Nak charge pun tak lama, dari 10% sehingga 100% ambil masa 40 minit je. Apa lagi? Performance dia memang tak perlu nak cerita lagi lah. 9205 5G ni memang cukup padu untuk day to day ataupun untuk bermain game. So, kalau korang spend RM1,399, lepas tu dapat spek yang best macam ni, memang best lah sebab kamera dia pun dah lawa. Lepas tu harga pun mampu milik. So guys, namanya saja video review untuk Realme 9 Pro Plus. Again, aku masih tak boleh terima kenapa Realme ada Pro Plus. Dan korang jangan pening sebab dia ada dua variant je. Yang Realme 9 Pro Plus dan juga Realme 9 Pro. Yang Realme 9 biasa tak tahu sama ada akan ada dekat Malaysia ataupun tidak. Dan aku pun tak tahu sama ada phone tu wujud ke tidak. So guys, namanya saja video review untuk Realme 9 Pro Plus. Macam biasa, jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bol Gadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye-bye. Peace.